Assalamualaikum, kita jumpa lagi bersama Chef Bob. Dan kali ini Bob nak buat share-kan satu resipi yang mudah, yang ringkas, yang kau boleh buat dekat kat rumah pun. Tapi sebelum tu, kat belakang Bob ni macam biasa dia tengah menguruskan lagi pukat yang besar ni, ha. Nampak? Very Bob sangat bertuah. Dan Bob nak cakapkan terima kasih. Wah, nampak tu? Waduh. Alright, Bob nak cakapkan terima kasih kepada sponsor-sponsor untuk Chef Bob Cooking ni, yang Bob berada di pangkuan ni. Terima kasih kepada Simon dan Mr. Chia dari Advance Sincere. Thank you very much to bring me here and very honored to be cook for the sponsor, the rest sponsor daripada Asenco Enterprise yang sponsor ikan bilis yang depan ni, yang premium ni, ikan bilis jaluk emas ataupun korang panggil mata biru lah, apa, ikan masin pangko, ikan masin mangkuk, ikan bilis mata biru pangko. Dan juga ni ikan masin premium, ikan merah premium daripada Asenco Enterprise. Thank you Mr. Aseng dan thank you Mr. John Azhar Sulaiman kita. Alright, to bring apa orang cakap, set up macam ni. Terima kasih banyak. Dan terima kasih juga pada Avi Hotel ataupun Evelyn Hotel yang kasih pinjam bowl-bowl macam ni, cantik ni, ha, set up table. Terima kasih Evelyn Hotel juga. Terima kasih. So, jangan buang masa lagi. Dan oh, lupa. Tempat ni kat JT ni sebenarnya Bob nak bagi tahu satu lagi, ya. JT ni telah pun diberi kebenaran untuk Bob masak sini daripada Mr. Mala. Mr. Mala apa? Mr. Mala, ya. Mr. Maran, sorry. Selalu sama Mr. Maran. Mr. Maran, thank you very much. Kat tempat ni dia panggil Perikanan Maturai. Kalau korang scan kat situ, dia akan keluar Perikanan Maturai. So ataupun kat sini lebih people bagi tahu Pelantar Gandhi. Memang kat sini tengok, ah, cantik, ada boat lalu sini. Dia tengah settle-settlekan pukat ni, bawa balik daripada tangkap ikan bilis. So, jangan buang masa. Resipi kali ini, nasi goreng ikan masin premium Asenco. Alright. So, panaskan kita punya kuali kita. Minyak. Okay. Barang-barang dia senang je, guys. Tak ada susah. Alright. Cuma ada nasi. Bob ada spring onion. Bob ada ikan masin ni. Alright. Ikan masin daripada ikan merah ni, yang premium ni, daripada Asenco ni. Cuma Bob dah chop kat sini. Sampai dia cube. Haa, bising betul nampak tu. Sebelah-sebelah tu. Bob nak pergi berlabur, ada yang dah balik, ada yang nak pergi laut balik pun ada. Bawang ni, bawang dah dihiris, bawang putih dan telur, senang, garam, tak perlu pening-pening. So kita dah panaskan kita punya kuali ni. Jangan buang masa, ikan masin yang kita chop ni. Tapi untuk masak ikan masin naseng ni, yang premium ni, ikan masin merah ni, ada cara dia. So, ikan masin ni mesti digaringkan dulu, dimasak ni, ditumiskan. Bukan cakap, orang cakap tumis-tumis ni, bagi sampai garing. Biar lebih sikit pun tak apa. Nama pun masak apa, nasi goreng ikan masin. So, make sure bila kita menggunakan nasi apa premium ikan masin ni, kita menggunakannya dengan memang kena cara yang masak yang betul, supaya bila kita makan tu, kita bite tu, dia tak terlalu masin, dia tak terlalu tawar. Sebab ikan masin premium ni memang telah di apa cakap, dibersihkan dan digaramkan dengan cantik sekali. Korang goreng je terus, terus boleh makan macam tu. Korang macam buat snack pun boleh. Trust me, you can have it this apa, ikan masin premium ikan merah ni daripada Asenco ni, you try masak kat rumah. Miau. See? Bau pun dah cantik. Biar, tapi untuk masak nasi goreng ni nak kena betul-betul garing. Biar dia punya ikan masin dia yang Bob masak chop cube ni, biar betul-betul garing, biar betul-betul cantik, biar betul-betul lah orang cakap color emas, baru kita masuk bahan-bahan yang lain. Sementara tu korang nak tengok, nampak bot pun dah jalan, nampak cantik, nampak. Oh. Bang, mau pergi mana, bang? Parking dalam. Nak parking dalam. Macam Proton Saga parking dalam, kan? Okay. I'm very honored. I mean, thank you very much pada Mr. Apa? Siapa Mr. Mala, ya? Maran. Selalu lupa Mr. Maran, Mr. Malan. Sebab ada kawan bot nama dia Mr. Maran, Mr. Malai juga. So, ni Mr. Maran, thank you very much. Very nice of you. Dapat view pukat, ada view kapal lagi. Best. Boleh tak sponsor 2-3 bulan lagi datang sikit lagi? Alright, so biarkan dia sikit lagi. Sebab bila kita masak, macam Bob cakap tadi, bila masak nasi goreng ikan masin ni, biar dia betul-betul crispy. Kita tak nak ikan dia terlalu lembik, sebab dia nak crispy. Bila kita makan,
dengan bahan-bahan yang lain, dia ada rasa crunchy dan rasa masin dia balance. Okey, sebelum kita masukkan bahan-bahan yang lain. So, bau pun dah cantik. Sikit lagi, lebih kurang 1 minit lagi, 1 minit setengah, biar dia betul-betul garing. Baru kita masukkan bahan-bahan yang lain. Macam bawang kita dan bawang putih. Ya, ini special resipi ni. Kalau korang masak kat rumah pun, sama juga. Resipi dia macam-macam kita boleh buat. Yang nak pedas, boleh letak cili padi ke, boleh letak benda. Tapi, untuk dapatkan ikan masin punya flavor ni, kita hanya perlukan telur, orang cakap apa, spring onion, bawang dan bawang putih. Cukup. Tak payah perlu-perlu yang nak letak fish sauce ke soya sauce. Tak perlu bang, tak perlu. Okey, dah hampir-hampir masak tu, kita masukkan bawang kita. Alright, sebab kita nak garingkan dulu ikan masin dia dulu kan, dengan bawang putih. Cukup. Oh, biar dia garing betul-betul. Sebab bila masak nasi goreng macam ni, kita perlukan yang garing-garing. Kita perlukan yang something yang different levels untuk kita masak. Nasi goreng memang semua orang boleh masak nasi goreng. Tapi how you do it, how you match it with this ingredient yang premium, yang gunakan premium macam ikan masin asengko ni, you need to very be careful. And then you need to jangan hilangkan taste dan texture dia. Itu yang penting sebab it's very quality. Very high premium quality. So, cantik. Sikit je lagi sebab kita nak layukan dia lagi, dia punya bawang dia dengan dia punya bawang putih dia. So bila kita makan, ada crunchy-crunchy ikan masin, ada crunchy-crunchy bawang, ada crunchy bawang putih dia. So telur 2 biji cukup, jangan banyak-banyak. Oh, masuk pula kulit dia. Okey. So masukkan sedikit minyak supaya telur dia masak betul-betul. Ini pun dah cukup guys. Kalau nak pakai garam pun tak perlu pakai garam banyak-banyak. Sebab ikan masin ni pun dah balance kan nanti bila kita gaulkan dengan nasi dia, nasi putih kita tadi. Oh, see? Dah bau, another label bau kan. Bawang putih dah ada bau gaul. Dengan bau bawang putih dia dan juga telur yang telah pun dicampurkan dalam tadi. Tanpa berbuang masa, kita punya apa dia? Nasi putih kita masuk dalam. Wow. Alright. Oh. So bila masak nasi goreng, make sure nasi tu bila kita bunyi, kita dengar bunyi keret. Itu that is the means the crispiness dan juga dia punya apa cakap? Kalau orang Chinese cakap apa? Wok hei, right? Wok hei dia. Itu yang dia punya nak dapatkan dia. Sebab rasa angus-angus dia sikit, rasa burn-burn sikit. Kita tak ada wok sih. Kalau ada pakai wok, saya pakai wok. Lagi cantik. Tapi kita dah ada wok ni. Dengan periuk ni pun dah cukup cantik dah. Alright, tak perlu kicap kicap cair ke kicap ni. Tapi kalau korang nak letak, terpulang lah. Okay, nasi goreng bobnya, nasi goreng ikan masin ni. Ini pun dah lepas ni. Rasanya kalau bob seorang ni, seorang je lah bob makan. Dan lain pun tinggal lah. Misal asing pun tinggal lah belakang. Alright, dah cantik dah tu. Semua tinggalkan biar dia betul-betul masing-masing semua dia apa, dapat serata dia punya ikan masin dia dan rasa apa dia, nasi goreng dia tu. Campurkan sikit spring onion, tinggal sikit untuk garnish nanti. Dia pun ada level sofa nasi goreng guys, trust me. Ini macam ala-ala Japanese sikit. Ala-ala apa orang cakap, tepan punya style dia punya nasi goreng dia. Tapi nanti bila you guys makan, dia pun ada level taste from the premium ikan masin daripada Asengko. Alright. Okay, kita nak minta rasa sikit. Thank you guys, you guys boleh balik dah. Very nice. Okay, kadang-kadang kita makan tu ada yang masin, ada yang tak masin. Sebab nasi dia kalau tak betul-betul lah, orang cakap apa, bind together dengan dia punya ikan masin dan yang lain-lain. Dan tak panas, dia tak dapat rasa. Biarkan dia betul-betul panas dulu, okay.
Sedap bang. Sedap bang. Oh. Bau pun dah. Miau. Sebab dia betul-betul kena betul-betul panas. Kalau kita dengar dia punya sound dia. Itu maknanya nasi dia dah start panas. So, satu lagi rasa. Sebelum kita serve, adakah kita perlukan garam ke tak perlukan garam, macam mana? Baiklah, perlu kat garam sebab ikan masin dia cube-cube kan. Thank you. Tak payah. Sebab nasi dia dah pun panas dan dia serata sekali dengan ikan masin tu. Rambut cakap, kadang-kadang bila masak nasi goreng ikan masin ni, garam tak payah. Trust me, bila you gigit, ada rasa masin, ada rasa bawang dia, another level of garlic dia. Unbelievable. Alright. Kalau korang dah pedas, letak cili padi. Kalau tak nak pun tak apa. So, nasi goreng ikan masin daripada ikan masin Asenko Premium Ikan Merah. Cantik, ingat makan. Pasti ingat cabut. Selamat berjumpa guys. See you guys.